Gal ketahuilah wahai seorang hamba, sesungguhnya sifat-sifat sombong itu tidak layak bagimu. Apa itu sifat sombong? Baginda Rasulullah bersabda, al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Sombong itu menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Definisi ini disampaikan oleh Nabi ketika memberikan penjelasan arti sombong, yaitu orang yang menolak kebenaran karena ingin membela pendapatnya sendiri, sehingga pendapat orang lain walaupun benar ditolak, nasihat orang lain walaupun benar ditolak, dan merendahkan orang lain. Orang tidak akan merendahkan orang lain kecuali bila melihat dirinya lebih baik daripada orang lain. Faham tak? Lihat muskilah yang ada pada manusia sekarang, muskilah ana. Muskilahnya apa? Ana. Apa itu ana? Saya, tapi dengan nada ego, aku. Sehingga kalau dirinya itu ditegur, dia tak boleh terima. Kalau dirinya mendapat nasihat, merasa dirinya lebih baik menasihati. Kalaupun terima nasihat dengan berat hati, ada badratul kibri, ada benih-benihnya sombong bila berat menerima kebenaran. Faham tak? Ada orang itu menolak kebenaran, sombong. Ada orang berat menerima kebenaran, ada benih sombong. Tapi kalau dia tidak sombong, ketika ditegur dia terima, alhamdulillah, jazakallah khair. Sebaik-baik orang, sebaik teman adalah yang mendedahkan kita punya kesilapan untuk diperbaiki. Faham tak? Wa'lam anal abdu wa ayyuhal abdu annal takabbura la yaliqu bihalin bibika bihal. Walihada fil hadith qal barang siapa yang dia memiliki sifat sombong, al-kibriya uridai, kesombongan atau kegagahan itu adalah pakaian aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang bersifat sombong, dia telah merampas pakaian itu daripada aku. Yang merampas pakaian daripada aku akan binasakan sehancur-hancurnya. Diambil daripada sifat Allah al-mutakabbir. Walaupun tidak dikatakan Allah itu sombong, tak boleh mengatakan begitu. Maknanya menunjukkan keagungannya Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sombong itu sombong dengan apanya? Yang sombong dengan ilmu, dia dulunya tak berilmu. Yang sombong dengan harta, dia dulunya tak berharta. Yang sombong dengan jawatan, dulunya tak ada jawatan. Dulu pun tak ada pun. Macam mana boleh sombong dengan apa yang sesuatu yang ada yang bukan dia punya, tapi dia diberi. Tapi kalau Allah, ilmunya kekal abadi, keagungannya kekal, tidak ada yang mengawali Allah dalam apapun jua, kesempurnaan hanya miliknya Allah Subhanahu wa taala. Jadi segala keagungan hanya ada pada Allah. Selain daripada Allah tak ada punya keagungan. Sehingga yang berhak untuk memiliki sifat agung dan gagah itu adalah Allah. Selainnya tak boleh. Oleh sebab itu dikatakan al-kibriya uridai, sifat kegagahan itu adalah pakaian aku. Siapa yang mengambilnya, faman naza'ani fi, siapa yang merampasnya daripada aku, yakni orang yang jadi sifat sombong, aku akan binasakan dia sebinasa-binasanya. Walihada di dalam hadis dinyatakan orang sombong nanti di hari kiamat akan dibangkitkan macam zarrah, macam semut dipijak-pijak nanti. Karena dilihat di dunia dia nak tunjuk hebat, di akhirat dilihatkan kecil macam itu. Karena sifat sombong. La yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqalat habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk syurga orang yang di dalam hatinya ada sifat sombong. Faham dong? Dan yang paling berbahaya kalau orang sombong dengan ilmunya. Orang yang takabur dengan kedudukan makamnya dalam ilmunya, yakni orang dihormati kemudian sombong. Dalam satu peristiwa ada satu orang yang sombong, lalu dia dikawal dengan
beberapa pengawal. Lalu di sebuah lorong, pengawal-pengawalnya sebagai begitu tolak tepi, begitu tepi. Semua orang suruh pergi tepi. Sehingga ada seorang tua di jalan pakai tongkat macam tu. Orang tua itu pun kena tolak pergi tepi. Orang tua itu berkata, jalan luas lah, boleh orang lalu ke sini ramai. Katanya, kamu tak tahu siapa yang nak lalu ke? Kalau siapa yang akan lalu? Katanya, beritahu yang lalu adalah raja. Ya khair, saya sudah tahu persis siapa orang yang akan lalu tu. Raja tu tengah lalu di situ, dia dengar, orang tua ni dia nak perli aku. Orang tak hormat pada aku raja kat sini. Siapa aku? Kata raja tu. Kata orang tua itu mengatakan, anta man awwaluka nutfatun qadhira wa akhiruka jifatun madhira wa bainahuma tahmilul adhira. Kamu ini adalah orang yang asal usulnya daripada air mani yang jijik. Penghujung kamu pun juga akan jadi bangkai yang busuk. Di antara asal usul kamu dan penghujung kamu membawa najis. Yang dimana ada orang yang tak ada, yang tak punya tiga sifat tu. Asal usul daripada air mani, yang kalau kena kain, kena tangan pun akan dicuci, penghujung pun akan jadi masuk dalam liang lahat dan akan jadi busuk. Antara dua ini kemana kita dalam perut kita najis. Nak sombong apa? Adakah beza yang raja dengan rakyat biasa? Adakah beza? Tak beza, sama, asal usulnya sama, penghujungnya sama, pun antara keduanya pun juga sama. Ada tak pergi bilik air? Semua pergi bilik air. Dan dalam hal ini diingatkan supaya kita tidak sombong dengan mengingati asal usul kita dan penghujung kita. Oleh hada, awwaluka adamun, kamu dulu tiada. Penghujungnya pun juga kepada ketiadaan. Yang ada siapa? Hanya Allah subhanahu wa ta'ala. Yang menyebabkan kita ada Allah. Yang memberikan apa yang kita miliki Allah. Yang beri kita ilmu Allah. Yang beri kita harta Allah. Yang beri kita kereta Allah. Yang beri kita jawatan Allah. Jadi nak sombong apa? Bila-bila masuk boleh diambil. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzil mulka mimman wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Faham dong? Ada sifat sombong. Oleh hada qal fil hadis fil athar diartikan apakah sifat tawadhu itu melihat diri paling rendah daripada yang lain. Jadi keluar daripada rumah itu melihat dirinya lebih rendah daripada yang lainnya. Kalau kamu melihat orang lebih tua daripada kamu, lihatlah dia lebih dulu berbuat taat daripada saya. Kalau melihat orang lebih muda daripada kamu, saya lebih dulu melakukan maksiat daripada dia. Kalau melihat kepada orang kafir, kita belum tahu penghujungnya orang itu macam mana. Kalau Sayyidina Abdullah al-Idrus, dia ingin suruh anaknya datang kepada ayahnya ingin berdakwah. Al-Imam Abu Bakar Al-Adani, yang sahib Adan, yang dikuburkan di Adan. Abu Bakar bin Abdullah Al-Idrus. Katanya, abah, saya nak pergi berdakwah. Kan belum waktunya ya waladi, belum waktunya. Akhirnya setelah beberapa lama, ayahnya ingin menguji dia sudah layak untuk menjadi pendakwah atau tidak. Ya waladi, pergi ke luar sana, cari orang yang lebih rendah daripada kamu. Cari orang yang lebih rendah. Pergi ke masjid dekat pasar, maka mesti di situ tempat orang ramai lah. Jadi mudah nak menilai keadaan orang kalau berada di tempat ramai. Time dikumandangkan azan, dia pergi salat. Nampak satu orang tua duduk. Selesai daripada salat, orang tua itu masih duduk di tempat yang sama.
Kata, ini tak solat dia, aku lebih baik daripada dia pasal dia tak solat. Kemudian terfikir, kalau dia ada uzur tak solatnya, mungkin ada sesuatu, sebentar lagi dia akan solat. Kalau dia solat sama-sama saya lah, sama-sama solat. Dia bukan lebih rendah daripada saya, belum tentu. Sekali jumpa apa? Jumpa anjing. Khalas, ada kalb, ini anjing ini, khalas, dia najis mughalladah. Ada najis, wah ini lebih hina daripada saya. Subhanallah, tak jumpa mana-mana orang yang lebih hina daripada dia, sehingga pun pergi ke binatang, tak cukup sembarang binatang, tapi anjing. Khalas, kalb, ini anjing lebih rendah daripada saya, lebih hina daripada saya. Di perjalanan ingat firman Allah Subhanahu wa taala, kalau binatang di hari kiamat itu akan bertukar jadi debu dan manusia akan berhadapan dengan hisab. Yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Dia balik pergi ayahnya, abah, aku tak jumpa sesiapa yang lebih rendah daripada saya. Kata abahnya, sekarang kau boleh pergi berdakwah. Dihantar pergi ke Eden. Jadi dulu orang itu nak jadi pendakwah itu dites dulu, diuji dulu. Salah satunya adalah supaya kasrun nafs, yakni dihancurkan hawa nafsunya daripada keegoan, daripada kesombongan, sehingga tidak melihat diri lebih baik hatta daripada orang yang disampaikan ilmu kepadanya. Beliau mengatakan, kalau orang cium tangan saya, abahnya, hai Abdullah, kalau orang cium tangan saya, macam kena tampar saya punya muka. Kalau orang cium lutut saya, apa katanya itu? Macam orang meludahi itu, macam itulah. Ya, maksudnya itu, walaupun tangannya dicium orang, tidak melihat dirinya layak dicium. Kalau orang cium tangan saya, macam kena tampar saya punya muka. Kalau boleh jangan cium tangan. Tapi orang nak cium, bukan keinginannya, bukan kehendaknya, bukan merasa layak. Al-muamalah semua diukur dengan hati orang. Karena sifat sombong dan sifat tawadhu tak boleh dinilai daripada luarannya, hati. Ya kan, ada kalanya orang saya tawadhu tapi dalam hatinya sombong, sama-sama saja. Paham dong? Ada sifat sombong yang dicela. Nah, kalau kamu kembali kepada dirimu, kamu akan menyadari kalau kamu adalah tiada. Nah, kalau kembali kepada diri kita sendiri, siapa saya? Alizul Abidin. Oke, siapa asal usulnya saya? Daripada kecil sebelum, daripada siapa? Daripada orang tua saya. Orang tua daripada siapa? Orang tuanya. Orang tua saya. Terus sampai ke atas, siapa yang mengadakan? Yang orang pertama, Allah Subhanahu wa taala. Jadi keberadaan kita bukan ada dengan sendirinya, tapi Allah yang mengadakan. Kalau Allah yang mengadakan kita daripada tiada, segala apa yang kita ada pun juga pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi boleh mengambil balik. Kalau orang nak sombong dengan harta, dengan ilmu, yang bagi adalah Allah, bolehkah dia tarik balik? Boleh tarik balik. Itu sombongnya untuk apa orang itu? Faham dong? Kalau kamu menyadari diri kamu itu ada disebabkan oleh karena Allah yang mengadakan, maka kamu akan merendahkan diri kamu sendiri dan tidak sombong.